itulah bagaimana uh, rakyat Malaysia berkongsi kedukaan dengan mereka yang kehilangan Orang-orang yang tersayang uh, yang merupakan penumpang dan juga anak kapal MH370. Selain dari keluarga mereka sendiri juga, mm -hmm. yang uh, yang dikabarkan mengaturkan pertemuan sesama mereka uh, keluarga MH370. Ya, um, sempena setahun memperingati um, hilangnya MH370 dan MES sendiri juga uh, dikabarkan menganjurkan juga pertemuan secara tertutup dengan keluarga uh, penumpang dan anak kapal um, yang mana Um, ia juga untuk menunjukkan hmm. bahawa uh, kita prihatin, semua orang prihatin yeah. sebenarnya tentang dan apa yang berlaku uh, Memang pihak MAS uh, pergi selangkah lebih jauh dengan menempatkan caregiver untuk setiap keluarga uh, Dan ini sedikit sebanyak uh, merupakan orang perantara antara MAS dan juga keluarga-keluarga ini Selain daripada itu mereka juga berfungsi membantu dari segi psikologinya, memberi khidmat nasihat dan sebagainya Uh, namun kini kita melihat kepada uh, ruang yang uh, ada dalam perbincangan kita iaitu bertumpu kepada bagaimana untuk memulihkan semula imej MAS yeah. di persada dunia dan juga imej uh, industri penerbangan uh, yang tercela bukan sahaja disebabkan MH370 tapi pelbagai insiden lain yang uh, berlaku dalam sejarah moden kehilangan pesawat Air France uh, dan penemuannya semula juga meninggalkan beberapa kesan yang mana kita dapat lihat uh, berulang semula persoalan-persoalan itu apabila misteri MH370 masih belum terjawab. Ya, kerana kita bukan saja bercakap tentang sebuah syarikat penerbangan tapi ia uh, penerbangan nasional, uh, ia pembawa bendera Malaysia uh, ke serata dunia, ia menunjukkan bagaimana uh, Uh, National Hospitality ditawarkan kepada tetamu-tetamu kita selama ini, selama berpuluh tahun sebenarnya sehinggalah ia diuji dengan um, apa yang berlaku pada tahun 2014 menerusi MH370 dan MH17 dan untuk itu kita ingin bercakap bagaimana seharusnya uh, Malaysia um, menaikkan uh, dan juga memperbaharui mungkin ya yeah, uh, image mm -hmm. MAS ataupun penerbangan Malaysia mm -hmm. bersama dengan tetamu kita sekarang ini. Ya, kita bersama dengan Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Aziz Abdul Rahman, bekas pengurus MAS, uh, dan juga Yang Berbahagia Datuk Azharuddin Abdul Rahman, Ketua Pengarah Jabatan Penerbangan Awam Malaysia. Uh, terima kasih kerana sudi bersama kami pada pagi ini. Ini merupakan pagi yang bersejarah, pagi yang berat untuk kita sebenarnya mm -hmm. merungkai kembali apa yang berlaku pada MH370. kosong. Ya. Uh, Tan Sri mungkin uh, sedikit muka dimah daripada Tan Sri. Bagaimana Tan Sri kini melihat MAS di persada dunia berlatar belakangkan kepada pelbagai isu media yang dibangkitkan oleh media antarabangsa dan uh, mereka cuba mungkin untuk menaikkan rating tapi dengan uh, tidak disedari mereka sebenarnya mencemar imej MAS. Ya, jadi insiden ini ini, uh -huh. saya tumpu pada insiden ini saya insiden seumpama ini memanglah susah kita nak menyelesaikan uh -huh. uh, orang ramai dia nak tahu sebab apakah baga bagaimanakah insiden ini berlaku sebab apakah semua orang nak tahu begitu bahkan dari segi undang-undang pun kita kena tahu kita menyiasat nak tahu sebab apakah supaya kita boleh mengambil tindakan pada masa akan datang perkara seumpama ini tak akan berlaku. Ha, tapi masalah yang ini kes uh, MH370 ini kita tak tahu sehingga sekarang di manakah kapal terbang itu terhempas bagaimana kita nak tahu sebab sebab apakah yang terhempas ha, jadi ini satu perkara misteri yang tidak dapat diselesaikan ha, cuma pada apa yang perlu buat saya saya rasa setakat ini pahak Malaysian Alliance, dan juga pak kerajaan department civil aviation mereka telah menjalankan tugas mereka pada pendapat saya yang cara yang baiklah dan telah uh, menyedari bahawa perkara ini bukan perkara yang senang terpaksa kita melalui uh, apa penyiasatan yang teliti dan mereka mengambil masa. Hmm. Dan uh, saya rasa eh uh, sudah stau naik, ya, stau setahun. dia mereka mencuba uh, melibatkan beberapa kerajaan, tu tujuh kerajaan misalnya. Hmm. Tujuh hmm. negara bulan, tu, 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 tu. menumpu untuk mencari. Tempat. Saya rasa itu satu uh, saya rasa perbuatan yang boleh dikatakan dibanggakan kerana ini mereka betul betul berusaha mm -hmm. untuk mencari dan setelah setahun tak jumpa saya rasa sudah sampai masanya kita membuat satu keputusan dan saya sebagai pihak kerajaan yang yang berkuasa telah membuat keputusan bahawa perkara itu adalah sebagai satu kemalangan accident ini adalah penting dan rezeki undang-undang kita tak boleh tunggu sampai setahun, 10 tahun, 20 tahun tak boleh. Mm -hmm. Dia ada undang-undang. Jadi mengikut undang-undang antarabangsa dan juga pentunan negara kita, kalau setahun itu, setelah ikhtiar tak itu, kita boleh buat keputusan. Sebab apa? Saya, yang ini saya nak sebut sikit sebagai sebagai seorang peguam lah. Iaitu Malaysian Alliance System ni, yang sebenarnya dalam proses untuk ditutup. Mm -hmm. Uh, saya ingat setahun dua lagi tutup. Sekarang dalam proses dan satu syarikat baru telah pun ditubuh akan berjalan beroperasi dalam bulan Julai begitulah. Ha, jadi ini satu masa peralihan yang susah dari segi undang-undang. Oleh itu, keputusan kerajaan mengisytiharkan MH370 ini Sebagai accident Itu adalah tepat Supaya Keluarga dan Next of kin apa semua ni mm -hmm. Boleh Membuat tuntutan dan sebagainya mm -hmm. Kalau tunggu Dua tahun lagi MS pun tak ada ah, Lagi susah mm -hmm. ah, ini, ini Saya bagi nasihat begitu je lah mm -hmm. ah, Walaubagaimanapun Malaysian Airlines ah, Yang baru ni mereka hendaklah baik daya upaya menjaga operasinya dengan baik supaya servisnya pun yang baik dan akan terus menunjukkan uh, apa ni dia dia punya prestasi yang betul-betul baiklah supaya kita dapat menjaga kita punya status. Hmm. Ya. Bagi uh, DCA sendiri yang merupakan jabatan yang bertanggungjawab ke atas uh, sektor itu terus bagaimana sebenarnya MH370 telah memberi impak ataupun kesan kepada uh, jabatan Datuk. Memanglah uh, setiap kemalangan memberi impak bukan sahaja kepada jabatan, kepada negara sendiri. Hmm. Hmm. Tapi dalam dalam uh, insiden MH370 ini kita setiap maklum bahawa ialah satu insiden unprecedented yang tenap, tidak pernah berlaku mm -hmm. di dunia ini di mana sebuah kawal terbang telah hilang begitu saja walaupun dapat dijejak oleh radar tapi hilang di, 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 monitor radar pada satu ketiga dan, dan uh, informasi yang kita ada maklumat yang kita ada adalah amat sedikit amat sedikit uh, kita menggunakan uh, informasi yang telah di yang dikesan oleh uh, satellite imsat. Dan satellite imsat ni ialah bukan satellite uh, detection tetapi satellite komunikasi. Mm -hmm. Dengan dengan uh, maklumat raw data imsat tu, maka di situlah kita mulanya uh, menganalisiskan oleh pakar-pakar dunia dari US, dari Australia, dari dari Malaysia pun bersama, uh, dari China juga untuk menjejak di manakah pesawat tersebut dan uh, seluruh dunia, industri dunia uh, sekarang uh, telah sama-sama uh, uh, percaya bahawa uh, real global real time tracking adalah satu peralatan yang perlu diadakan. Dan inilah yang di yang di yang diwakil oleh, oleh bukan sahaja Malaysia tetapi negara-negara lain uh, termasuk juga South Pas. Uh, insiden Air France 4.7 uh, beberapa tahun yang lalu jadi Yang Berhormat Menteri Pengangkutan sendiri juga uh, pada tahun lepas uh, telah telah uh, menyatakan pendirian Malaysia di mesyuarat IKO Council di Montreal dan uh, pada bulan lepas uh, di High Level Safety Conference yang saya hadiri perkara ini telah dibincang dengan secara terperinci dan kita Malaysia telah, di, telah sekali lagi mengeluarkan kenyataan bahawa ia time tracking perlu diadakan secepat mungkin. Hmm. Dan IKO telah menubuhkan satu task force. Task force di mana uh, requirement, peraturan dan uh, bagaimana perkara ini boleh diuji sebelum dipraktikkan uh, sebelum diimplementkan kepada seluruh hmm. dunia uh, akan diadakan sebelum 31 Ogos. Hmm. Jadi perkara itu amatlah dipercepatkan dan inilah yang yang uh, kita boleh buat supaya uh, kita dapat uh, apa, uh, dapat pelajari daripada insiden MH370 ini untuk dipertengahkan untuk diimplementkan supaya perkara yang sama tidak akan berlaku lagi. Uh -huh. uh, selain daripada MH370 uh, telah juga berlaku beberapa insiden lain selepas itu yang melibatkan pesawat-pesawat dari negara-negara lain. Uh, dari Taiwan, dari Iran uh, dan juga dari Indonesia baru-baru ini pesawat QZ uh, yang merupakan pesawat Air Asia uh, secara kolektifnya, uh, apakah jenis data yang berjaya dikumpulkan di peringkat antarabangsa dan juga mungkin penyelesaian penyelesaian yang bakal diketengahkan selain daripada real time tracking tadi, uh, mungkin dari segi aspek keselamatan pesawat, aspek penyelenggaraan, uh, saya rasa penumpang tidak akan teragak-agak untuk bayar lebih sekiranya mereka sedar bahawa pesawat ni benar-benar selamat? Satu ialah setiap kemalangan berbeza antara satu sama lain. Kita kena faham tu. MH 370, MH 17 pun hmm. uh, Taiwan uh, you know, di Taiwan incident di Taiwan, uh, Taiwan uh, QZ 8501 dan banyak lagi adalah perbezaan. Dan dalam protokol IKO uh, setiap kemalangan Mesti uh, mestilah disiasat. Uh, mengikut protokol Annex 13 dan Annex 13 ada menyatakan bahawa investigation must be carried out by the country of by the country of occurrence atau country of responsibility, not to apportion blame, hmm. but to find out the cause of the accident untuk mencari cari punca kemalangan tersebut, and not uh, for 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 that a kind of accident not to happen again. Hmm. Country of responsibility uh, maksudnya country of responsibility sekiranya pesawat tersebut uh, ataupun kemalangan tersebut berlaku di sebuah negara negara A lah negara hmm. A lah yang perlu melakukan penyiasatan hmm. dan di di uh, dibantu pula oleh oleh negara-negara uh, yang ada kepentingan Uh, state of design ataupun negara yang mereka bentuk pesawat tersebut state of manufacture negara yang uh, membuat pesawat tersebut dan state yang uh, mengalami uh, mengalami the, the, the worst to happen to them lah yang ini banyak uh, kehilangan nyawa, kehilangan nyawa sebagai China Malaysia. Hmm. Jadi MH370 ni walaupun pesawat tu hilang ada menyatakan dalam Annex 13 if the aircraft cannot be located then the the state of register state of operator is responsible to investigate the accident kalau pesawat tu tidak dapat di di, di dicari tak dapat uh, dapat dan uh, negara yang mana pesawat tersebut didaftarkan negara uh, di mana airline tersebut di uh, beroperasi Uh, Malaysia, Malaysia adalah negara yang dipertanggungjawabkan untuk menjalani persihatan. Walau bagaimanapun, uh, dalam Annex 13 juga, negara-negara lain adalah uh, dijemput, ada boleh dianggotai untuk sama-sama uh, menyiasat. Jadi dalam MH370, negara US juga ada the National Transport Safety Board because uh -huh. dia mereka bentuk Boeing uh UK Air accident investigation branch sebab UK adalah pembekal pada uh, enjin pesawat ini uh Rolls Royce uh, dan uh, negara yang mengalami banyak jiwa ialah yeah, uh, yeah. itu China dan juga France yang yang kita nak dia punya pengalaman dalam Air France 447 dan juga kita menyebut Australia yang bantu kita untuk mencari pesawat tersebut uh -huh. dan dua negara ASEAN yang ada pengalaman dalam dalam uh, uh, yang lepas uh, menyiasat uh, pesawat yang uh, uh, yang serupa hampir serupa iaitu uh -huh. Singapura dan Indonesia so, Tan Sri, kita akan berehat seketika Dan apabila kita kembali nanti Kita akan beri fokus yang lebih tentang Image MAS dan bagaimana Untuk memulihkan image MAS ini Di pesawat dunia uh, Dan uh, kita juga akan memberi tumpuan kepada Industri penerbangan itu sendiri Jadi jangan kemana-mana terus setia bersama kami Kita sedang masih lagi uh, merungkai mh 370 dan apa yang berlaku Kepada pesawat ini masih lagi Meskipun menjadi tanda tanya, kita terus nantikan jawapan Dan kita akan sambung perbincangan selepas ini jangan ke mana -mana. Jangan berkaitan bagaimana untuk memulihkan image MAS serta industri penerbangan uh, itu sendiri Ia bersama dengan dua tetamu kita uh, yang masih lagi setia bersama kita yang berbahagia Tan Sri Abdul Aziz Abdul Rahman dan juga berbahagia Dato' Azharudin Abdul Rahman uh, Terima kasih kerana terus setia bersama kami dalam Sampai Pagi Malaysia uh, yang berbahagia Tan Sri, berbahagia Dato' Kita berikan tumpuan kepada image MAS ketika ini Tan Sri uh, Di persada media antarabangsa sudah pasti pada hari ini akan dikeluarkan pelbagai tomahan dan juga pelbagai tuduhan terhadap MAS uh, bagaimana untuk MAS menangani uh, kesemua uh, tekanan media ini dan dalam pada keadaan MAS itu sendiri yang sedang berubah wajah pada ketika ini hmm. untuk menjadi sebuah uh, penerbangan yang dikagumi semula di mata dunia. Tan Sri ya. ha, saya cuba beri komen secara realistik lah. hmm. realistik <coughs> Saya boleh katakan Malaysian Airlines pada waktu ini sedang menghadapi uh, satu masa yang cukup susahlah nak mengatasi. Ya. Dan uh, uh, <coughs> sebab beban, dia ada dua beban sekarang. Ini. Satu, beban cara nak mengatasi dari segi image yang telah berlaku kerana dua kejadian, MH370 MH17. 17. Itu dua tragedi yang susah kita nak mengatasinya. Itu satu beban. Beban yang kedua, Malaysia Airlines sistem itu sendiri, syarikat itu sendiri, menghadapi kesulitan dari segi uh, prestasi. Uh, Bahkan syarikat itu sudah muflis sedang dalam proses untuk ditutup dan apa yang saya boleh katakan mereka telah berikhtiar dan sedaya upayanya untuk uh, meningkatkan image dia dengan memberi bantuan dan pertolongan kepada keluarga-keluarga uh, penumpang dan sebagainya. Saya saya rasa mereka telah menjalankan tugasnya dengan baik. Dan uh, saya, ini saya rasa mereka akan terus menjalankan tugasnya dengan baik. Dan uh, saya harap syarikat yang baru yang, yang telah pun ditubuh dan akan diuruskan akan terus memberi pertolongan kepada Uh, next of kin dan sebagainya tadi. Uh, dan uh, operasinya, prestasinya, hendaklah kalau boleh lebih baik daripada apa yang ada. Supaya kita boleh menunjuk kepada dunia luas bahawa kita di Malaysia ini mampu mengadakan syarikat penerbangan kebangsaan yang betul-betul ini. -betul, uh, yang op, prestasinya sama sekurang-kurangnya dengan prestasi syarikat-syarikat penerbangan kebangsaan yang lain. Saya rasa ini kita ada kemampuan. Mm -hmm. Kita ada kaki tangan yang terlatih dan kita telah ada pengalaman lebih 40 tahun. Mm. Saya tak saya tak nampak bagaimana mereka tak boleh buat. Mm -hmm. Saya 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 ini mereka akan terus jalankan Ya, yeah. gantung pada pengurusan syarikat yang baru ni. Ah itu. Ya, kalau kita bercakap tentang persepsi hmm. Tan Sri, ya. um adakah kita perlu kembali semula kita kita perlu meneruskan semula apa yang telah MBS lakukan sebelum ini yang memang telah terbukti membawa MBS sebagai uh, pengendali penerbangan yang terkemuka di dunia, hmm. ya, memenangi anugerah dan pengiktirafan dan sebagainya. Cuma uh, ia diuji dengan dengan uh, tragedi dan juga insiden MH370, juga MH17, maka apa yang perlu berada dalam senarai keutamaan MES selepas ini untuk memerangi masalah persepsi ini? Ya, persepsi ini tergantung pada cara kita. Yang pertama, prestasi kita kena baik. Hmm prestasi kena lebih baik daripada yang lepas. Okay. Yang kedua, kita meng perlu mengadakan promosi. Promosi leb lebih banyak lagi daripada masa-masa yang lepas. Untuk membukti kepada orang ramai dalam negara dan juga di luar negara bahawa kita memang bersungguh-sungguh untuk mengadakan syarikat penerbangan kebangsaan yang sama tarafnya kalau tidak lebih tarafnya daripada syarikat-syarikat penerbangan yang lain. Mm -hmm. Itu kita kena kita kena buat mm -hmm. dan saya rasa kita boleh buat. Mm -hmm. Kita ada keupayaan. Ha, ini gantung pada pengurusan. Mm -hmm. yeah. okay. Yang berbahagia Tan Sri, meskipun ada persepsi sebegini, uh, namun setiap kali uh, saya sendiri terbang menggunakan pesawat MAS, penuh kapal terbang MAS. Yeah. Setiap penerbangan yang saya pernah lalui, Uh, masih penuh meskipun selepas insiden yeah. MH17 uh, masih lagi pelbagai-pelbagai MH penuh digunakan oleh orang uh, bukan sahaja Malaysia tapi juga pendukung perempuan dari luar negara. Yeah. Jadi adakah masalah persepsi ini cuma satu uh, igawan untuk kita ataupun yeah. adakah ia benar-benar memberi kesan secara langsung kepada bottom line MAS? Dia persepsi yang timbul daripada insiden mengikut pengalaman saya lah, dia tak tak, tak lama sekejap saya ya. gantung pada kita kalau prestasi kita terus baik saya rasa kita tak tak perlu bimbang nah, saya pun baru ada naik kapal terbang Malaysia Nightline ramai orang saya nampak orang asing saya, saya tanya dia dia tak ada apa-apa tak ada masalah uh -huh. Uh -huh. tapi prestasi kita yang sekarang ni operasi kita yang sekarang ni taklah terbaik kalau boleh lebih baik daripada yang lepas mm -hmm. supaya kita membuktikan kepada mereka ya yeah. yeah. dan uh, Datuk disebut juga uh, tahun 2014 adalah uh, ya bukan tahun yang bagus untuk industri penerbangan di Asia bukan saja di Malaysia uh, dan bagaimana pula potensi kita untuk menerokai um, pasaran ASEAN pasaran terbuka ASEAN nanti untuk industri penerbangan kita Memanglah uh, setiap uh, kemalangan tu ada impact kan. Ya? Tetapi kita perlu lihat ke hadapan. Aa, dan sebenarnya yang saya nyatakan tadi ialah setiap kemalangan tu akan disiasat dan akan diketahui apakah puncanya dan aa, supaya tidak berlaku berlaku aa, aa, perkara yang sama ke hadapan. Dan aa, DCA sebagai badan kawaselia dan juga badan service provider untuk air traffic services yang bertanggungjawab a uh, meneliti segala segala uh, kemalangan yang berlaku bukan saja di negara kita juga kita juga uh, mempelajari apa yang apa yang terjadi di luar sana kerana uh, industri pengangkutan awam ni ialah satu-satunya ialah very regulated amat dia uh, penanganannya amat ketat dan juga ialah international in nature apa yang terjadi semua orang tahu ya jadi perlu juga kita uh, melakukan siasatan dalaman so, uh, apa-apa jual berlaku dan uh, apa yang kita pelajari kita kita uh, membaikinya dan a uh, super juga dengan MH370 ini dan kita uh, bersama dengan badan penyiasat tersebut dan kita tunggulah apa laporan yang dikeluarkan dan dari segi dari segi uh, Our performance, prestasi kita. Uh, DCA sebagai badan kawasliar tidak boleh melakukan dengan sendiri. Kita perlu juga syarikat-syarikat uh, yang bertanggungjawab uh, untuk memastikan bahawa uh, prestasi mereka dari segi keselamatannya, dari segi uh, safety and securitynya, uh, dijalankan di dengan mengikut peraturan-peraturan yang telah ditetapkan peraturan-peraturan uh, antarabangsa yang telah ditetapkan dan inilah uh, ini dah yang dikatakan bahawa satu konsep uh, safety management system yang kita kita sedang lakukan sama-sama kita uh, uh, bekerjasama untuk uh, mena menaikkan prestasi uh, safety and security dan seterusnya commercial lah dan uh, ap apa yang berlaku sekarang inilah dalam dalam ASEAN lagi Open Sky policy itu, mm -hmm. uh, our our performance, our our perform of our airline ini amatlah menjelah kita ada Malaysia airline. Walaupun dalam dalam masa ini sedang uh, restructuring, tapi sebagai yang dia katakan oleh Tan Sri sendiri, uh, we have the confidence lah. Kita yakin bahawa mereka akan kembali sebagai uh, mm -hmm. sekarang pun masih lagi ada tahap yang tinggi mm -hmm. dan kita ada Asia. Yeah ah uh, Asia X, uh, Malindo dan juga ah uh, Maswing dan dan ah uh, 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 firefly. firefly. Mm -hmm. Dan uh, dan setiap setiap uh, syarikat perambangan ini berpotensi untuk meluaskan lagi uh, uh, dia punya indah, dia punya pasaran uh, uh, ialah pasaran mm -hmm. di di luar sana dan dan uh, sebagai badan kaunselia, kita memastikan bahawa mereka mematuhi peraturan-peraturan yang sedia ada. That yeah. is our responsibility and their responsibility is to ensure that they meet the the, the requirement. Dan DCA, DCA juga um, menerima kritikan dan juga tanggapan sepanjang pengendalian um, insiden 370 dan 17 sendiri. Um, orang bercakap uh, tentang Uh, mungkin teori-teori konspirasi yang yang orang ingin tahu adakah DC juga mengambil tahu tentang perkara-perkara seperti ini dan kemungkinan ia betul contohnya ataupun mungkin um, kata yang dakwaan yang menyebut bahawa pengumuman uh, kemalangan itu melukakan hati uh, keluarga contohnya ke mana uh, Datuk rasa ia harus ditamani. mula dia. saya nak menyentuh sikit dengan spekulasi teori Memang banyak di sana. Mm. Kalau kita uh, nak menyiasat setiap satu, mm. kita mm. boleh tidak fokus. Kita kena fokus apa yang kita hmm. lakukan dan apa uh, informasi maklumat yang kita ada mestilah maklumat yang kita dah verify, corroborated yang betul-betul sah. Dan maklumat yang kita ada yang yang kita ada MH370 adalah maklumat daripada Imaset hmm. dan pakar-pakar dunia yang menganalisakan uh, raw data Imaset tersebut. Bukannya calang-calang punya agensi, agensi daripada National Transport Safety Board dari US. Uh, dan Boeing juga menolong kita untuk memberi uh, performance of the aircraft tu. Bagaimana aircraft tu terbang, jauh mana aircraft terbang dengan dengan keadaan minyak yang sedia ada pada masa itu. Dan kita juga ada, uh, uh, juga uh, dianalisakan oleh air accident Investigation Board daripada UK, mm -hmm. daripada Australia, at, uh, Australia Transport Safety Board, daripada Australia Defence Technology and Science Organisation, daripada Malaysia sendiri DCA juga membantu, dari negara China juga membantu. These are the, uh, the, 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 experts in this field dan perlu di, di, di beritahu sini ialah metodologi yang digunakan adalah pertama kali digunakan dan dan maklumat yang begitu sedikit dengan enam handshake itu dapat dianalisakan dan di, dan menentukan bahawa pesawat tersebut a uh, pendaratnya berakhir di, di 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 lautan Hindi hmm. dan kita menggunakan maklumat-maklumat yang sah yang ada jadi teori teori spekulasi di sana uh, memanglah ada tapi kalau kita nak tiap-tiap kali saya pun terima semalam pun saya terima email saya terima uh, <laughs> message mengatakan eh, pesawat ni berada di sini di sana di sini di sana memang banyak banyak sekali uh, banyak sekali dan dan kita perlu melihat secara apa yang uh, maklumat yang kita terima pakai hmm. kritikan yang diberi di DCA di tu kita terima dengan positif kita terima ke positif kita memperbaiki apa kelemahan kita kita akan Uh, membaiki apa yang patutnya tapi ketika itu perlulah cara yang betul kan? ha. mm -hmm. dan dan um, deklarasi, declaration of accident yang kita uh, lakukan pada 29 Januari yang lepas adalah satu deklarasi yang telah dibincang bersama oleh tiga negara mm -hmm. iaitu Malaysia, Australia dengan China dan kita bincang uh, malah statement yang dikeluarkan juga adalah Uh, dibincang bersama supaya uh, bahasa digunakan the language used uh, we are all in the same on, we are on the same page mm -hmm. maknanya kita berselari dan pada masa jangka masa pun dibincang bersama juga dan uh, kita uh, mengeluarkan deklarasi tersebut supaya waris-waris uh, penumpang ni dapat meneruskan ke depan mereka seperti biasa mm. jadi bolehlah lah dia um, um, bantu mereka dari segi mm -hmm. daripada uh, dengan bank uh, urusan bank mereka mm -hmm. bolehlah mereka pergi ke MAS untuk berunding untuk mendapatkan papasan dan seterusnya itu yang itu yang uh, kami lakukan itulah objektif yang kami lakukan untuk uh, declaration of accident tersebut right mm -hmm. yang uh, bagi tan sri mungkin kita perlu juga lihat kepada MAS yang baru ni yeah. yang bakal diuruskan semula di struktur semula dari segi keuangannya, ni, dari segi pengurusannya dan juga mungkin dari segi uh, ibu pejabat yang beroperasi dan sebagainya hmm. uh, apakah harapan Tan Sri untuk MAS yang baru ini? Sebagai orang yang terlibat juga mengasaskan MAS hmm. dan juga dukutan ya. sebagai pengurusi saya saya tak berapa tahu tentang, tentang cara manakah mereka nak menguruskan syarikat yang baru ni, cuma saya, Berita yang saya dapat iaitu mereka akan mengurangkan kapasiti yang ada sekarang ini, lebih kurang 10% begitulah. Dan uh, mereka akan mengurangkan pekerja-pekerja daripada 20000 hingga 14,000 14000 sahaja. Ha, jadi yang ini saya sendiri pun tak berapa uh, saya mempertikaikan yang ini. Sebab, kalaulah kita nak menguruskan satu syarikat penerbangan kebangsaan, kita tak boleh jadi satu syarikat yang kecil. Kena ada satu syarikat yang besar. Dan kalau kita kurangkan kaki tangan, dan kurangkan kapal terbang, kurangkan laluan, ha, itu kita tidak mendapati objektif sebagai syarikat uh, penerbangan kebangsaan. Hmm. Saya harap pengurusan yang baru, syarikat yang baru ini akan memikir perkara ini mm -hmm. sedalam-dalamnya se sebab tujuan yang pertama ialah mendirikan sebuah syarikat kebangsaan, national carrier. Baik. Right. Kalau kita kecil, jadi Air Asia jadi national carrier, dia besar pasal national lain dan uh, sempamanya. Jadi ini saya harap pengurusan akan memberi perhatian mm -hmm. dan uh, jaminkan supaya syarikat kita ini akan jadi syarikat yang besar. Satu Baik. perkara yang penting yang saya uh, perlu uh, tekankan ialah open sky bagaimana Datuk ada tadi. Mm -hmm. Open sky policy tak lama lagi. Mm -hmm. Kalau kita tidak ada keupayaan untuk bersaing dalam Uh, open sky tu, mm -hmm. kita akan tenggelam. Ha, uh, ini saya, saya fikir ini semua pengurus, pengurusan Malaysian Airlines sekarang ini yang yang baru, mereka tahu ini semua. Mereka boleh buat. Macam nak buat, itu saja. Mm. Baik. <laughs> baik, baik. Terima kasih, Baik. Sri. terima kasih untuk acakan Sri dan juga Datuk, kerana bersama dengan kami, ya uh, untuk waktu ini, uh, sebagai Malaysia memperingati MH370 um, pada tarikh 8 Mac 2015, dan kita harus berakhir di sini, Terence. Jangan ya. lupa pengisian uh, sepanjang hari di RTM hari ini sebenarnya uh, juga untuk memperingati MH370. Dan uh, kita ucapkan terima kasih kepada anda yang setia menemani kami sejak awal siaran tadi, uh, dan kita akan berjumpa lagi esok uh, dalam siaran pada waktu yang sama. Uh, untuk ketika ini, kita ingin juga pohon daripada tuan-tuan dan puan-puan penonton di rumah supaya terus berdoa untuk mereka yang ditinggalkan keluarga agar mereka tabah menghadapi dugaan ini. Ya. Uh, kita di Selamat Pagi Malaysia juga berdoa untuk anda dan uh, kami harapkan yang terbaik. Mewakili Penerbit dan Seluruh Tenaga Produksi, saya Wan Syahrina dan saya Terence Das. Jumpa lagi. Salam satu Malaysia. Jadi ayuh rakyat Malaysia, kita bulatkan hati, kita tekadkan sepenuh tekad bahawa Senyawa Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa bersama dengan kita, mendengar doa kita. Yakin dan percayalah bahawa kuasa Tuhan mengatasi segala kemungkinan. Yakin dan percayalah bahawa Senyawa Allah Subhanahu Wa Taala yang hanya mempunyai keajaiban dan akan mendengar kita. Jadi sama-sama pagi ini kita yakin dengan sebenar-benar yakin bahawa Senyawa Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi harapan juga mengkabulkan doa kita. أعوذ بالله سمع العلم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين Allahumma ya Allah Allahumma ya arhaman rahimin Wahai Tuhan yang maha pengasih, yang maha penyayang Yang maha mendengar segala rintihan Yang maha mendengar hati-hati kami ya Allah Di pagi ini kami bersama seluruh rakyat Malaysia mendoakan agar keluarga yang terlibat dengan MH370 ya Allah. Mereka dikurniakan ketabahan, mereka dikurniakan kekuatan iman, mereka diberi ketakwaan untuk sama-sama menghadapi ujian yang maha getir ini ya Allah. Kami doakan untuk mereka. Moga-moga mereka diberi kekuatan untuk meneruskan kehidupan yang masih bersisa ini ya Allah. Dan di dalam pengharapan kami ini ya Arhamar Rahimin Sentiasa kami panjatkan Sentiasa kami nantikan keajaiban darimu Ya Arhamar Rahimin Segala usaha telah pun kami lakukan Segala kudrat manusia yang mampu kami lakukan Yang mampu kami lakukan telah kami lakukan sebaik-baiknya Ya Allah Dan yang selebihnya kami percaya dan yakin Hanya keajaiban juga keizinanmu Ya Arhamar Rahimin Mampu mengubah segala-galanya Jadi sementara Ya Arhamar Rahimin Kami menantikan keajaibanmu itu kau kekuatan kepada kami seluruh rakyat Malaysia untuk reda, untuk kami reda atas ketetapanmu ini, Ya Allah. Beri kami kekuatan untuk terus melangkah Beri kami kekuatan untuk kami terus membina kehidupan kami, Ya Arhamar Rahimin. Beri kami kekuatan, Ya Allah, Ya Dhal Jalal wal Ikram, untuk belajar dari segala kesilapan-kesilapan yang pernah kami lakukan. Jadikan hati kami ini tabah untuk menerima segala ujianmu ini, Ya Allah. Jadikan hati ini تابح يا أرحم الراحمين دل المصيبة يا أنك uji kami وقت إني يا أكرم الأكرمين رضاكا كمي يا الله رضاكا كمي يا أرحم الراحمين رضاكا كمي يا ذا الجلال والإكرام أتى yang يانكو كنيكا kepada كمي ربنا ظلمنا أنفسنا لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم